Diteruskan dengan perkembangan berita setempat dari RTM Sarawak. Laporannya kita bersama Bu Mawin di sana. Silakan. Baik, terima kasih Margaret di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Yang di-Pertuan Negeri Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud malam tadi menghadiri majlis makan malam ulang tahun ke-45 Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak Pusaka. Majlis turut dihadiri isteri Yang di-Pertuan Negeri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib dan barisan kepimpinan serta kakitangan pusaka bagi meraikan kecemerlangan perbadanan tersebut dalam menerajui pembangunan industri perkayuan Sarawak. Pusaka telah ditubuhkan pada tahun 1973 untuk mengawal selia dan membantu pembangunan kayu-kayan di negeri ini menerusi pelaksanaan pelbagai polisi termasuk untuk pembangunan industri pemprosesan hiliran perkayuan. Ini meliputi antara lain kuota balak, zon pemprosesan kayu balak, inisiatif royalti, kompleks kayu bersepadu dan peladangan hutan perindustrian. Pusaka juga sejak 1980-an telah terlibat dalam pelbagai aktiviti ekonomi seperti sektor logistik, hartanah, perhotelan, insurans, petroleum dan pembuatan dalam industri perkayuan. Industri perkayuan merupakan antara penyumbang utama ekonomi Sarawak selain sektor gas asli, petroleum dan kelapa sawit. Industri tersebut juga telah menyediakan lebih 100,000 peluang pekerjaan dan pada tahun lepas, industri berkenaan menyumbang RM5.4 bilion dalam nilai ekspor produk kayu yang meliputi 91% produk utama dan sekunder. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX meletakkan harapan tinggi terhadap penubuhan Suruhanjaya Gaji. Menurut Timbalan Presiden QPEX 2, Zainal Ismail, rangka mengenai penubuhan tersebut telah dihantar kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir pada November tahun lalu. Menerusi badan itu katanya, ia akan mewujudkan situasi menang-menang majikan iaitu kerajaan dan penjawat awam untuk menetapkan gaji secara bersama. Untuk rekod cadangan penubuhan Suruhanjaya Gaji pernah diusulkan beberapa kali sebelum ini. Zainal memberitahu demikian pada Majlis Makan Malam QPEX Sarawak, Negeri Sarawak di Kuching. Lebih 150 wakil dari 17 kesatuan gabungan pekerja hadir di majlis tersebut termasuk pengerusi QPEX Sarawak Ahmad Mahli. Bekas juruhebah RTM Limbang Nordin Matair atau lebih dikenali DJ Nordin, 73 tahun, menghembuskan nafas terakhir pada pukul 11.50 pagi semalam di Hospital Limbang akibat komplikasi jangkitan kuman di paru-paru. Menurut anak kelima Allahyarham Muhammad Faizal Nordin, bapanya mengadu sesak nafas sejak seminggu lalu dan berikutan keadaannya yang kerap kali batuk. Ujarnya lagi, selepas beberapa hari menerima rawatan di hospital, kesihatan bapanya semakin merosot ditambah derita sakit di bahagian kaki yang dihidapi sejak 5 tahun lalu sehingga menyukarkannya untuk bergerak. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Sungai Kudong, Limbang semalam. Allahyarham meninggalkan seorang isteri, Jabida Abdul Rahman, 57 tahun, 6 anak dan 6 orang cucu. Allahyarham Nordin Matair dilahirkan pada 23 Jun 1946 dan memulakan kerjaya sebagai penyampai radio di RTM Limbang sejak tahun 1979 sebelum bersara wajib pada tahun 2003. Antara program terbitannya yang melonjakkan namanya sebagai penyampai radio ialah program drama radio, program berdudun dan berpantun. Menyasarkan pasaran tempatan sebelum menembusi pasaran luar, itu komitmen petani nanas tempatan di Bauk bagi pengusaha nanas MD2 di Kampung Padang Pan Bauk, David Disam. Dengan keluasan kebunnya 24 hektar, beliau yakin ia mampu memenuhi pasaran tempatan dalam negara. Kita ada market sudah register. Katanya ini kerana dengan permintaan minimum 100 kontena sebulan bagi pasaran China, beliau merasakan pasaran tempatan lebih menjanjikan kestabilan pasaran. Buat masa ini, negara hanya mampu mengekspor sekitar 10 kontena sebulan ke luar negara. Pasaran memang luas. Permintaan dari luar negeri memang besar. Jadi, itulah target kita untuk jangka panjang. Tetapi buat masa ini, kita fokus dengan local market dulu. Sementara kita membantu ataupun tolong petani-petani yang lain supaya sama-sama tanam dengan kawasan yang lebih luas, bila production sudah meningkat dan cukup, baru kita dapat komit dengan itu ekspor kita.
Ditemui pemerintah RTM pada majlis tuan pertama projek perintis nanas premium di Bau, beliau berharap kerajaan dapat membantu golongan tani dalam usaha mempertingkatkan infrastruktur. Dalam tuaian pertama itu, kebun beliau telah menghasilkan sejumlah 25,000 biji buah nanas. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Margaret di Angkasa Puri. Silakan.